Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Speaker kerana memberi peluang kepada saya untuk sedikit bercakap mengenai anggaran perbelanjaan pembangunan tambahan pertama 2016. Kalau pertama maknanya boleh jadi ada kedua dan ketiga. Tan Sri, saya melihat tambahan bajet tambahan ini semacam satu yang scheduled. Boleh dikatakan setiap tahun dia ada bulan Mac, boleh jadi apa tu Jun, dan kemudian kalau ada ketiganya ada lagi, begitulah. Dan saya juga melihat bahawa selain daripada bajet ini seolah-olah di-schedule, juga pandangan-pandangan ataupun kritik-kritik daripada ahli-ahli dewan semacam berulang dengan tajuk yang sama, jawapan juga sama, dan seolah-olah tidak ada penambahbaikan terhadap apa-apa yang dikritik. Umpamanya, kita semua faham, difahamkan bahawa bajet tambahan adalah bajet untuk menghadapi perbelanjaan luar jangka, bukan kepada benda-benda yang dirancang atau benda yang tidak dirancang. Kerana kita melihat bahawa setiap kali bajet dikemukakan, kita melihat bajet itu sepatutnya diteliti, bajet itu sepatutnya dibuat dengan perancangan yang sangat teliti dan tepat. Jadi kalau perkara begini menjadi satu semacam schedule, menjadi suatu yang dipanggil seolah-olah suatu fenomena, maka ada sesuatu andaian yang sepatutnya kita boleh sebut dalam anggaran perbelanjaan tambahan ini. Boleh jadi masalah kompetensi atau boleh jadi masalah kelemahan dalam perancangan bajet itu sendiri peringkat awal. Saya harap itu tidak berlaku. Yang kedua, boleh jadi juga kerana kita merasakan kita lebih duit. Dan ini juga saya ingin bertanya kepada Menteri Kerajaan, kerana hasil daripada GST yang kita pungut, hasil daripada subsidi subsidi yang kita potong ataupun subsidi bersasar, kenaikan petroleum, kenaikan komoditi yang kita perhatikan akhir-akhir ini, apakah pertambahan pendapatan sebenar 2016 dan berapakah juga defisit sebenar 2016? Atau selain daripada masalah yang saya sebut, masalah dari sudut perancangan yang tidak teliti, juga mungkin kita boleh andaikan bahawa ini merupakan suatu manipulasi bajet. Sekiranya kita merancang yang tepat, boleh jadi defisit kita besar. Maka ada perkara-perkara besar yang sepatutnya kita lakukan tetapi kita kesampingkan dulu dan kita masukkan dalam bajet tambahan. Kalau ini yang berlaku, saya rasa itu suatu yang tidak profesional. Itu suatu yang tidak profesional. Ataupun mungkin kerana kenaikan kos di luar jangka. Kalau inilah berlaku, maka bajet tambahan itu adalah suatu keperluan. Kenaikan kos yang tidak dijangka. Ataupun perkara-perkara yang sepatutnya kita memberi keutamaan perbelanjaan kepada apa yang telah kita bajetkan. Itu mengenai perbelanjaan secara umum kepada bajet pertambahan. Yang kedua, ingin juga saya sentuh sedikit mengenai peruntukan 50 juta kepada sekolah-sekolah agama, sekolah-sekolah Cina dan sebagainya. Di Kelantan misalnya, pada tahun 2008 telah diadakan suatu perjanjian antara Kerajaan Persekutuan dengan Kerajaan Negeri di bawah peruntukan ataupun perkara Sekolah Agama Bantuan Rakyat, SABK. Dan saya difahamkan dalam perjanjian tersebut, pihak Kerajaan Persekutuan berjanji bahawa selepas sahaja perjanjian itu, maka infrastruktur atau peruntukan pembangunan itu akan terus disalurkan kepada sekolah-sekolah agama rakyat ataupun sekolah-sekolah agama bantuan kerajaan di Kelantan. Justru itu saya ingin bertanya, berapakah sekolah yang telah diberi peruntukan tersebut? Walaupun saya tidak berapa cerap dari itu kerana saya difahamkan hanya 6 buah sekolah yang baru diberi peruntukan. Sekiranya ada tambahan, betulkan maklumat saya. Dan saya sangat berharap bahawa Kerajaan Persekutuan menunaikan janji ini kepada Sekolah Agama Rakyat Kelantan, kerana ini telah pun dibuat perjanjian dan ini juga mengenai kepentingan sekolah-sekolah agama di Kelantan. Dan juga dalam perjanjian tersebut
ada dibangkitkan, makna sekolah-sekolah agama rendah yang attach, yang bersekali dengan sekolah sekolah agama bantuan kerajaan ini, ia dijanjikan akan diasingkan sekolah-sekolah ini. Jadi saya rasa dalam kesempatan yang sedikit sekejap ini, saya ingin sekali lagi meminta pihak kerajaan supaya memperhatikan mengenai perancangan-perancangan perbelanjaan ini, supaya ia tidak kelihatan bahawa di pihak menterinya, di pihak pegawainya dilihat sebagai tidak kompetens ataupun tidak melaksanakan tugas dengan sebaiknya. Yang seterusnya, di dalam bajet ini juga saya ingin menambah sedikit, Tan Sri, supaya dalam perbelanjaan tidak berlaku keborosan. Saya bangkitkan perkara ini kerana saya difahamkan, contohnya dalam pembinaan hospital, pihak swasta dalam katil 250 katil di Uniza, kos sebuah hospital ini memakan belanja lebih kurang 600 juta. Tetapi di pihak swasta, untuk katil yang sama, perbelanjaan hanya 250 juta. Saya harap perkara ini tidak, maknanya kita boleh melihat bahawa perbelanjaan yang dilakukan oleh kerajaan begitu besar berbanding dengan perbelanjaan yang dibuat oleh pihak-pihak yang swasta. Justru itu saya ingin menegur ataupun ingin memberi pandangan supaya kita menyelamatkan harta kita, harta kerajaan, dengan melaksanakan dengan penuh hemah dan teliti. Sekian Tan Sri, terima kasih. Sekejap.